Okay, hai anda bersama dengan Pak Cik Kebun. So hari ini Pak Cik Kebun nak tunjukkan cara untuk kita uh, nak biakkan pokok ni, okey. Pokok, pokok apa? Jom saksikan Pak Cik Kebun. Okay, hai. Terima kasih kerana setia, setia bersama dengan Pak Cik Kebun. Okay, so Pak Cik Kebun Hari ini Pakcik kebun nak tunjukkan uh, cara untuk kita biakkan pokok thyme. Okey. Bila kita dah tanam secara hidroponik ni, okey. So dia akan berkembang-kembang-kembang lagi banyak-banyak. Okey. So dah kalau dah makin padat sangat tu, kita takut nanti dia akan mula sakit. Okey. Ha akan mula sakit akan mulalah apa nama penyakit-penyakit dia tu nak kering lah apa kan ha, jadi sebelum semua tu berja, terjadi apa kata kita biarkan dia okey ha, ramai tanya macam mana nak biar susah lah biar ada orang kata cucuk je terus macam-macam okey sebenarnya banyak cara dia okey banyak cara dan semua cara yang orang yang, lain yang kongsi kata tu, semua betul okey ada orang cucuk hidup ada orang cucuk tak hidup ada orang apa kata tunggu akar tumbuh baru tanam hidup ada orang tunggu akar tumbuh pun tak hidup juga okey so kalau ikut ikan cara pak kebun yang paling mudah sekali pak kebun buat adalah cari batang yang dia dah keluar akar contohnya yang batang ni dah nampak okey akar kecil tu ha, nampak tak akar kecil kan okey akar kecil tu dah mula tumbuh maksudnya batang ni dah sedia untuk dipindahkan lagi mudah tak perlulah nak rendam sampai keluar akar ataupun nak cucuk terus yang tak ada akar. Okey. So nampak batang dah ada yang dah keluar dah mula keluar akar tu. Okey. Nampak? Ha, dah keluar akar tu. So potong kat belakang dia terus tanam. Okey. So media tu memainkan peranan penting. Okey. Untuk pacik kebun, pacik kebun dah pernah tunjuk sebelum ni buat sendiri je uh, pasu hidroponik ni. Okey. Boleh tengok uh, video pacik kebun sebelum ni. Cara-cara nak buat pasu hidroponik ni ya. Eh. Okey, so sekarang pak cik ada satu yang kos, bekas yang kosong. Okey. So satu bekas yang kosong. So jadi pak cik akan gunakan bekas ni untuk buat uh, apa? Untuk tanam uh, pokok tu. Uh, pokok time ni ya. Eh? Untuk kita biarkan dia lagi. Okey. Ha uh, ni contoh-contoh yang dah berjaya lah macam contoh pokok min, okey. Ni pokok min. Ha, uh, ni lada lah ok so ini yang pakcik dah pernah biarkan sebelum ni ha, uh, okay? so sekarang kita nak biarkan pokok time pula Okay, memandangkan mat, asyik mati lah apa kan bila dah banyak bila dah kembung. Okay. So pokok time ni dia memang manja sikit. Okay, sangat-sangat manja. So since dia manja, campuranah dia pun perlu berlainan sikit lah. Ha, sebab biasalah manja kan. Okay. So apa yang kita perlukan adalah Uh, kokopit okey kokopit okey kokopit ni Uh, make sure dah bersih okay, dah dibersihkan dah dijemur dengan panas dah biar kat luar sampai seminggu ke dua minggu ke okay, supaya dia jadi natural so kita, yang ni kita akan gunakan ok ni ni tanah organik pakcik kebun ok yang ni so pakcik akan tambahkan sekali kokopit dalam ni kenapa pakcik guna kat tanah organik pakcik kebun Sebabnya dia adalah kandungan-kandungan yang bernutrisi tinggi. Okey. Ha, campuran macam mana nak buat tanah campuran pacik kebun tu? Boleh rujuk video pacik kebun sebelum ni ya. So sekarang kita ambil dulu sedikit. Okey. Dia memang kena ada ni. Ha, untuk pokok apa? Uh, time ni. Sebab dia memang manja sikit. So, sebab pakcik kebun pun pernah gagal juga Okay, menjaga pokok time ni Yang awal-awal dulu ha, Sampai lah pakcik kebun Discover benda-benda macam ni Nampak macam remeh Tapi sebenarnya dia betul-betul perlu ha, Nampak remeh Kan, okay? nampak macam tanah Guna tanah pakcik kebun je lah tu kan, contoh macam Min ni kan, guna tanah pakcik kebun 100% jadi Betul, pakcik kebun dah try Okay uh, tak menjadi tak menjadi. Ha, tak menjadi. So sekarang kena juga ada kokopit ni. Dia nak juga. So sebab itulah Pakcik Kebun tambahkan kokopit ni. Supaya uh, dia dapat rasa ada kokopit. Ha, so mungkin dia akan rasa nak tumbuh lah. Ha, macam tu. Okay. So kat bawah tanah organik Pakcik Kebun Kat atas kokopit. Okay, so kita cari balik dahan tadi. Yang dah keluar akar tadi. Okay. Kita potong. Okey. Okey. So ni lah dia dahan yang pacik kebun cakap tadi. Ha dapat tu akar kecil dah keluar tu. So kita akan tanamkan bahagian tu. Okey. So, tanamkan dalam sikit. Okey. Oh, Sekejap. Sebabnya batang dia panjang, okey. Okey, sebab yang batang dia panjang ni, so semua ni kemungkinan besar akan keluar akar juga. So pacik bagi pacik kebun, seeloknya tanam keseluruhan ni. Okey, tanam keseluruhan satu batang ni. Supaya dia lebih uh, keluar akar lebih banyak. Okey. penting yang dah keluar akar tu kena tolak ke dalam sikit ok ok Okey, dah siap. Okey. So inilah dia. Okey, macam lah saja dia. Jadi tak perlu risau uh, kalau katalah uh, tak sempat siram ke apa, jangan risau sebab kita guna pas hidroponik. Okey, kat bawah ni ada air. Ha, uh, ada air. So nampaknya air dah makin berkurang, so pak cik kebun akan tambah topak lagi air ni supaya uh, air tu tinggilah. Ha uh, akan dia boleh nak tinggal rumah lama pun tak apa. Ha sebenarnya kita punya pokok time akan terus hidup. Okey. So yang banyak ni, okey, yang banyak ni uh, sekiranya anda lihat lagi bawah dia ada nampak akar keluar tu, boleh potong. Okey. Ha boleh potong. Hmm mudah je. Okey, mudah sangat. Okey, yang ni boleh hidup Sebab apa? Sebab dia dah keluar akar semasa dia masih lagi bersama pokok Bukannya kita paksa dia keluar akar Bukannya tercucuk dia tak ada akar okay? ha. Uh, ini insya Allah hidup okay? ha. Uh, kalau izinnya hidup uh, Tapi kalau mati juga jangan putus asa Cuba lagi Okay. Yang penting sekarang ni Tanah pakcik kebun Kena ada juga kokopit Untuk uh, pokok time ni Sebab dia sangat-sangat manja Kalau nak guna 100% kokopit pun boleh Tak ada masalah Okay. So, selamat mencuba. Pakcik Kebun harap semua berjaya. Okay. So, siapa yang dah berjaya nanti, jangan lupa tag Pakcik Kebun ya. Nah, ha, Pakcik Kebun nak tengok orang-orang yang dah berjaya tanam time ni. Okay. Sebab Pakcik Kebun tahu, ramai gagal dan Pakcik Kebun pun pernah gagal juga. Nah, ha. So, selamat mencuba dan terima kasih kerana menonton video ini. Okay. Dan jangan lupa juga, Pakcik Kebun sarankan guna baja AB. Okey, bajet AB ni. Okey. Bajet AB ni bagus uh, untuk tanaman-tanaman manja macam ni. Ha, memang susah sikit. Kalau baca bajet yang baca biasa tu boleh lah pokok lada biasa kat luar kan. Tapi kalau macam jenis manja ni memang kena extra care sikit. Okey. Lagipun mungkin dia tempat dia dia dah terbiasa dah macam tu. Ha. Uh. Okey, so itu saja. Jangan lupa share, subscribe video ni dan kongsikan dengan ramai orang supaya semua orang boleh menanam. Bye, jumpa lagi.